Halo, salam sehat semua. Saya ingin, dia kan kuliah ini khas untuk pelajar plum saya dan uh, kita melihat kepada topik kelima, unit lima iaitu pemasaran. Okay. Untuk pemasaran ini sebenarnya kita ada tiga topik kecil yang penting tetapi dalam kuliah ini saya men, uh, melihat kepada asas pemasaran sahaja untuk unit ini. Okay. Untuk pemasaran, pemasaran adalah satu proses untuk memberi maklumat yang bertujuan untuk mempengaruhi pemikiran dan tindakan sasaran pelanggan terhadap sesuatu produk atau perkhidmatan. Yaitu kita mengharapkan dengan pemasaran ini, dengan pemasaran ini kita dapat mempengaruhi pembeli untuk memberi barangan atau perkhidmatan kita. Itu aspek yang ketiga. Tetapi pemasaran ini okay, boleh dilahat melalui menerusi atau uh, tiga aspek penting yaitu jenama, memperkenalkan jenama baru, membekukukan jenama yang ada dan meningkatkan jualan, pemasaran. Okay. Penjenamaan ini adalah satu proses yang dapat melahirkan persepsi dan pengalaman yang terus sendiri dan berterusan di dalam minda pengguna. Okay. Penjenamaan ini bukan sahaja memberikan jenama kepada produk atau perkhidmatan, tetapi dia melangkumi jenama sendiri logo untuk jenama tersebut, slogan dan warna asas. Kita lihat uh, biasanya kalau sesuatu produk yang tidak berjenama, tidak mempunyai jenama, contohnya sayur yang dijual di pasar, biasanya harganya lebih tinggi, lebih rendah. Okay, sayur yang dijual di pasar yang tidak mempunyai jenama, harga dia menjadi lebih rendah. Tetapi kalau sayur tersebut diberi jenama, contohnya sayur uh, Cameron, Okay. diberi jenama tertentu. Sayur tersebut akan mendapat dapat dijual pada harga yang lebih tinggi. Itulah sebabnya kita memberi jenama kepada sesuatu produk atau perkhidmatan. Seterusnya, kita menetapkan atau menyediakan logo untuk jenama tersebut. Logo ini memudahkan pengguna memperingati apakah produk yang disediakan. Contohnya logo KFC. Okay. Kita bayangkan logo KFC ialah merah dan mem memudah kita mengingat, mem mengingatkan pembeli tentang produk tersebut. Seterusnya slogan, slogan pun sangat penting dalam uh, pencenamaan. Contohnya slogan A Asia apa tu? Ya, yeah, slogan A Asia ialah Everybody can fly. Kalau uh, semua orang teringat slogan ini dan uh, slogan ini percaya. Projaya membayangkan bahawa produk yang di, uh, perkhidmatan yang disediakan oleh E Asia ialah penerbangan yang murah yang boleh ditampung oleh kebanyakan pembeli di Malaysia dan seterusnya ialah, ialah warna asas warna yang biasa digunakan contohnya syarikat telekomunikasi di Malaysia okay, menggunakan warna untuk mem, mem, menggunakan warna okay untuk menonjolkan diri mereka sendiri. Contohnya, warna kuning. Ya, warna kuning untuk DG. Okay, warna kuning untuk DG. Warna biru? Cerakan? Selkom dan sebagainya. Inilah salah satu cara untuk melahirkan satu penjenamaan yang berjaya. Seterusnya, okay, kita lihat apakah an aliran analisis idea produk atau perkhidmatan. Idea ini kita mulakan dengan perbincangan idea apa yang kita ingin laksanakan. Seterusnya, dengan idea ini kita akan melihat kepada segmentasi pembeli. Okay, siapakah segmentasi terutama pembeli kita. Dan melalui segmentasi ini, kita memahami apakah permintaan dan kehendak pelanggan. Oleh itu, palulah kita mengeluarkan produk dan atau perkhidmatan yang sesuai dengan segmentasi pembeli ini. Okay, dan Salah satu sebab ciri penting yang perlu kita pastikan ialah produk atau perkhidmatan tersebut mestilah mampu dimiliki oleh pembeli. Okey, seterusnya kita akan melahirkan strategi pemasaran ataupun campuran pemasaran, marketing mix. Dan campuran pemasaran ini sebenarnya disediakan untuk berkomunikasikan kepada pembeli tentang produk perkhidmatan yang disediakan dan juga okay, membantu menyelesaikan Masalah pembeli. Dan akhir sekali, okay, sebenarnya campuran permasalahan ini adalah pertujuan untuk meningkatkan jualan perangan atau perkhidmatan. Okay, seterusnya kita lihat kepada segmentasi pemasaran. Untuk segmentasi pemasaran ini, biasanya ada empat faktor yang kita boleh gunakan untuk mensegmentasikan pembeli, yaitu demografi, ekonomi, sosial, geografi, dan psikologi. Okey, keempat-empat faktor ini telah kita bincangkan terlebih dahulu sebelum ini. Okey, dan segmentasi pemasaran ini ada dua tujuan utama. Iaitu, kita boleh membantu segmentasi pemasaran ini boleh membantu mengurangkan kos pemasaran dan khasnya kos pengiklanan dan memastikan mesej ini mendapati sasaran pemasaran kita. Kita uh, mengeluarkan produk yang sesuai dengan pasaran ataupun sesuai dengan pemberi produk ini. Oke, okay. seterusnya campuran pemasaran ini oke okay, adalah penting untuk uh, setiap orang pembeli peniaga. Uh, oke. Okay. Campuran pemasaran ini terdiri daripada 7P. P pertama ialah produk, dalam produk ini kita melihat kualiti dan ciri-ciri produk, tetapi juga kita lihat apakah jenama produk pembungkusan, santan sebagainya. Ini adalah faktor-faktor penting dalam produk seterusnya dari segi P yang kedua ialah harga okay. dari segi harga kita mesti memastikan harga itu dapat menampung kos yang dibayar dan harga yang berbeza mungkin ditetapkan untuk pembeli yang berbeza dan untuk perkhidmatan yang berbeza, selain itu kita mungkin akan beri diskon dan kita mungkin okay, kita juga juga akan menetapkan cara pembayaran contohnya pembayaran pembayaran secara tunai ataupun pembayaran secara atas talian dan sebagainya transfer dan sebagainya selain itu kita juga uh, uh, menggunakan promosi oke okay? kita juga menggunakan promosi promosi ialah uh, uh, yang biasa di Gunakannya seperti pengiklanan, okay, pemberian diskaun dan sebagainya. Tetapi untuk syarikat yang baru dan syarikat yang kecil, kita selalu menggalakkan promosi secara atas talian, online promotion. Kerana cara uh, promosi atas talian adalah paling murah dan uh, selalu boleh uh, memuaskan, uh, telus kepada pembeli. Okay. Seterusnya ialah place, tempat. Dari segi place, kita lihat apakah saluran pengedaran, bagaimana produk ini sampai ke tangan pembeli dan bagaimana produk ini diagihkan di antara berbagai orang pembeli. Seterusnya, P yang kelima ialah proof. Okey, apapun bukti fiksi, bukti, bukti fiksi girl. Bukti-bukti fiksi ini boleh dilihat dari segi testimoni produk Okay, testing baru ni produk daripada pembeli-pembeli lain yang pernah menggunakan produk ini. Contohnya, Agoda satu platform untuk menempah hotel. Okay, uh, disebabkan kita tidak pernah lihat hotel tersebut, jadi Akonta ini menyediakan platform untuk pembeli uh, sebelum ini. Memberi testimoni mereka masing-masing ataupun di review mereka masing-masing tentang produk atau perkhidmatan yang disediakan memudahkan pembeli yang seterusnya so, uh, P yang ke enam P yang ke enam ialah manusia atau personal first people di dalam syarikat kita lihat siapakah pengurusan bagaimana pekerja ini uh, menyediakan perkhidmatan apakah budaya dan perkhidmatan yang disediakan. Okey dari segi manusia. Tak akhir sekali proses. Walaupun untuk syarikat uh, yang membuat peruncit, uh, syarikat runcit seperti uh, men mereka memberi barangan untuk dijual, mereka tidak ada proses pengeluaran tetapi proses ini tetap penting. Okey, proses ini dari segi menyediakan perkhidmatan juga penting untuk syarikat yang menyediakan perkhidmatan. Eh. Okay, seterusnya, salah satu faktor penting dalam penyediaan produk atau perkhidmatan ialah Unit Selling Proposition, USP. USP merupakan faktor-faktor yang membezakan produk atau perkhidmatan daripada pesaing yang lain. Contohnya ialah uh, apa, uh, seperti makanan. Apakah resipi makanan yang membolehkan produk ini berbeza daripada produk yang uh, disediakan oleh pesaing. Selain itu, USP secara langsung termasuk kualifikasi dan ROI ataupun penggunaan dia, penggunaan produk tersebut. Manakala USP juga boleh dari segi uh, perkhidmatan yang secara tidak langsung. Contohnya kaedah penggunaan, okay, warranty perkhidmatan tambahan, contohnya penghantaran dan jaminan dokumentasi. Okay, itu saja untuk topik hari ini. Okay, terima kasih kerana menonton video clip yang kecil ini ya thank you